Lwki fuzani yesi fuzadini. Biko nama yang hujan. Hai An. Hai, perut flanen ni. Kau sedih fia, bismi mana perut aku bismi ada funden mana. Berkhabit agan, berkhabit agan. Kau nanti nak kerja yang hai not perut flanen jauh. Hai An. Hai Lai. Hai. Lwki fuzani boy ni simba kulum hor naik usah si orbai lego per hendut deh. Ya, kau ni gemuk masalah kau jadi kau dengan. Kerja ini jadi salah yang gemuk jadi baik. Bisa bosan kerja agak sih nado lah berasa kau. Rau nak bersuara ke macam tabu? Oh. Ucin cakap kan? Ucin cakap ni bermakna. Kalau fikir bawa nak sekejap naik. Mas bawa kayu dong tay. Wei, siapa bawa kayu cumi dap? Purnima, oh kapar kau dong. Lama cintang dengan lama yang kau dengan apa? Kau dah jalan lebih dah lama lah. Hmm, khusus sih. Khusus sih. Biasa menjaga tu berhenti malai, berat flanen jawab. Fuzan sih, mesti rawi baru. Rana mau ini apa lagi? Tahu tak? Khusus rana nak kerja sana bang. Halah. Dia saya sedikitin lagi. Dia akhir saya kan? Dia akhir ya. Mari kita saya ikut. Dia saya sedikitin tete. Mana itu? Hmm? Macam mana tu? Jaga aku tu thalit, thalit kita setor kau seni biar. Masa dia masa, masa apa semasa kan? Masa dia agak lembam aje. Kamu sana dah angkut nang jumpa negosian ni, siapa lembu? Bisa buat ni fuzah naik, kau naik kas, naik. Jauh jauh cikir ini, di jauh ini, jauh ini, ada apa di jauh ini di, di, mana? Jaga aku senai, nak kulit kos lama sini biar. Jaga aku senai kasih ni, kulit kos lama sini. Gunai kasih ni zaman, gom kasih ni. Cepat ke langgeng ni, nai nai ya, sayang.
他的就是啥呢 Tak apa biji, kalau biji Maya, engkau macam apa? Oh, malah jadi hak kau ka. Bepar bunuh sengkem. Nuna ni, apa betah beli dia? Biji hendeng, ni hendeng. Halit labra. Musa, dol dam naik. Only you don't want it. มาดูขอมาไปขออ่ะยังมีคนที่จะได้ตัวนั่งก่อนอายุอืมดูว่าสุดดิอืมเอาจ้ะจ้ะเด้เด้จ้ะเชิญจ้ะ ไปทางเดียวกันเหรอฮะประมาณนั้นแหละจ้าทาชื่อเล่นอะไรมีจ้าชื่อเนี่ยจ้าทานะเป็นมาบาตาลีกับทางคาจีเนี่ยแค่มึงเดี๋ยวมึงอันนี้กูจะเอาไปทำอะไรข้างนี้เราชอบเป็นปะจ้าทาเป็นเดี๋ยวเชื่อเชื่อปะสู้เสียดีไปนี่ ตาเลียเดินจากเพื่อนสังกัดไปเลยไม่รู้มาปลายนี่จีเนียบุตรีลายไม่รู้ลาป้าไม่รู้มันจะพอนักจักรไม่ใช่มาชนะไหนเฮ้ยถึงลาเมียไปเช่าเดือนไงที่นี่ขาดที่กษัตริย์เฮ้ยนี่เช่ากษัตริย์ Dini benda apa sahaja nak makan cepat. Oh ini tu kan nak sahaja. Angah bila kita bumbung kau nak dengan kemas panti lagi berapa? Macam mana lo? Hah? Macam mana lo sahaja? Satu dah naik sahaja. Hey, tu kan nak sahaja macam ni. Eh, benda kan nak Hui, nalai, mami, mama datang. Tampil orang kay. Boleh jangan tampil. Ada kena, mana? Nee. อะไรงานเลยพี่เนยเนยเลยเนยเนยเนยเนยนี่เราทำเพื่อเพื่อนกันใช่ไหมเอ้ยเราทำสักวันไหมเนาะทำเพื่อเพื่อนขัดที่กันเสร็จไปดีไปเดี๋ยวทุเรศเชื่อหน่อยในเช้าเนี่ยนี่มันเดี๋ยวเราเช้าไปเฮ้ยเราพูดมันในเช้าไป Baka-baka. Orang belum siap. Tidak. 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 Fukin. Fukin. Ayo nang. Kurlis kemah.
जादे नालायनाया बेखौ मोनबोबाय सायखांबाय सायनानै सुखांबाय माजों जानाय जायो माजों जागोन गेन्द्रा है बिदै दं नालाय मोननै ना बिदै नगद खि दंखायोमोन खिखियानो मासनो फै फैफिननांगौलै मोननायाव मोननाय थेख्लायबावनांगौसो गथ' आं पकरिसो जि जानो लुबैदोंमोन पकरि पकरि बानलु बाथोन आयो साहाबो फुदुंसै साहा जोंना दुलदाङा मा होदो मा होदों सायाव मस्ला बालु बाथोनाव बानलु गोजा गोजा बाथोन बानलु बानलु बालुफोरा बाथोनाव ओरै खाबा गुदुं गुदुं गोजां बोथोराव बिदि जानो लुगैयो जायो신여발 사요 신이 मोसौ बिबु नाम दंब्रा जोंथिं गल गल साखा साखा दोलो दोलो एवनाया जोंथिं आइ लाबोनाया मिथाया दुलु दुलुरा मेफाल मिथाय मोसौ बिबुसो होनोजों खुसिन नङालै नों दा जेरै सावदों बिदिनो बिदिनो नों दा जेरै सावदों बेखौनो गल सावनाय दे हाय थुदु थाबायथार आयो थाबायनाय गैजायलै दे बाय बाय दे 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 थाबायथार दे आयो थाबाय ओइ ओंखाम संनो हाबबाय ओंखाम संनो आरो फाय फाय दे थाबायबालाय दे जानो नुबाय नालाय माबायाबो र' देलायनायाबो र' नोंनि देलायनाया फैदो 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 जां गाबला फैला थाबायनायाहाय मेंबाय खोमा हाला खोमा बेला उथिदोनो हाला इयो सालों फेरा लंफेरा गेन्द्रा सालों थाबाय सालोंसैलै गेन्द्रा फुनाय साहा